going? So welcome back to Father Cupid pecinta kakak anda. So hari ini kita akan main game baru Semu Uploaded. So game ni berkisahkan tentang, tak silap saya lah, seorang YouTuber Semu yang nak upload video tapi ada something yang mengganggu dia Semu. So maybe saya boleh relate dengan benda ni Semu sebab saya selalu main game yang seram, main game hantu dan mungkin ada something yang mengganggu Semu. So Semu boleh perhati kat belakang Semu, takut ada apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. So let's go. Start. Alright. Gigabyte eh, brand Gigabyte eh. Tak kena copyright ke? Mana ni? Hai. Apa ni? Oh, baring. Di baring Semu tidur. Hell is empty, all the devils are here. Neraka kosong Semu, semua setan ada kat sini. Haa, di kabur gitu. Alright. Alright, dah bangun. Pukul 19. 19 pukul 7. Eh, maghrib. Maghrib baru bangun Semu. Memang betul YouTuber Semu. Ini memang relate Semu. Seems like I falling for asleep for a long time. Oh, long. I like. Close eyes. Zoom. Oi. Apa sah kena close eyes? Alright. E, go back to sleep. Oh, ada tukar Minecraft. Boleh pergi sini? Boleh buka lapu? Tak boleh. Alright, so what I need to do now? Oh my god, what was that? Ada wifi kat situ. Memang mau buah atas lemari ke? Alright. E2C. Duduk dulu. So ni lah tempat saya stream Semu. YouTuber dalam geng ni lah. Ada monitor saya ingat kat sini. Sama macam saya. F to wake PC. Untuk bangun. Eh, bangun, bangun. Login in. Login in. Subuh. Eh, maghrib. Login in. Alright. So, oh, ada poppy kat tepi. Poppy Playtime. Mana dia beli? Aku pun nak beli. Alright, upload setting. Pause station, jump scare compilation. Very nice. How to style? I asal ambil how to style. Amato. Hey. What was that warning? If you can't see them, they can't see you. What happened? Kepala aku pusing 360. Uploading 26%. Alright, what I need to do now? Wah, aku tutup mata. Sekolah tu mari aku tutup mata lah Semu. Dia tak nampak aku. Muka tu, Poppy, mu besar balik ke? Jat! Jat! Siapa tu? Who's there? Ada kotak pintu. Q to stand. Sini bunyi tadi. Apa ni? Hello? Ah, sudah. Ah, sudah. Aku dah cakap jangan beli lampu DIY. Umi! Ah, sudah, aku tidur balik. Tidur je lah. Fuck being played in horror game. I just want to sleep. Tidur je balik. He sleep once more. Alright, kita bangun balik ke? Hey. Legend say he still sleeping till this day. Bang. Lama betul tidur ni. Eh, biar betul geng ni. Sekejap, apa kata kalau kita tak payah tidur? Apa jadi kalau kita tak payah tidur? Kan? Alright, so kita bangun tidur balik Semu. Kita saya start balik main game ni. Kita nak try. Sebab tadi tidur. Apa aku pergi tidur? Alright, kita pergi sini dia. Mana dia? Sini ada benda-benda? Tak ada. Uyo, RTX! Horus! Alright. Mana F? Wait PC. Logging in. Kita upload video dulu. Alright. Ni pun full set Aorus ke ni? Oh, ni emang gedong ni. Ha, emang gedong. Aorus juga. Yo, masuk betul eh. Alright, uploading 20%. Tadi 20. Berapa tadi kita sapa ni? 28. Apa jadi kalau kita tunggu sapa 100%? Alright, jangan tidur. Lagu ni sudah datang. Cue to stand up. Warning. Alright. Nothing here. Nothing. Jangan go to sleep. Jangan tekan go to sleep. Sini. Tak ada benda-benda. What I need to do? Ada ketah ni. Mana ni? YouTuber ngamuk ni. Siapa tu? Waalaikumsalam. Who's there? Siapa ketuk pintu ni? Right. Nothing here. Boleh keluar pintu ke? Memang map dia dalam bilik ni je ke? Klik. Sudah. Dia main juga.
Enggak, aku seorang je main geli-geli. Dia main juga. Mama! What's wrong with the light, Mama? Why you buy Shopee? Ah, sudah dia main dah. Eh, kong ada pasang kipas. Aku takut semu. Kau ambil sekarang ni, Poppy. Help me, Poppy. You are my friend. Alah. Itu Naruto. Hello? Aku nak upload video je. Poppy! Nampak ni? Tak ada di situ. Poppy! Asal mu di sini? Siapa alihmu, Poppy? Boleh aku ambil dia? Tak boleh. Oh, nak tidur atas katil. Ah! Ngada mu! Astaghfirullahalazim. Flashlight ada ke? Patutnya aku tidur je tadi. Biar habis situ je lah. Siapa tu? Hello? Siapa main goh-goh pintu ni? Bila aku duduk balik. Macam nak duduk. Tekan apa? E to seat. Berapa persen dah? Ah! What was that? Tutup mata! Huh. Oh. Aku bangun dari mimpi. Poppy ada sini lagi. Mimpi betul ke? Ah, sudah. What happened? Pukul apa dah? Jarum tak ada ni semu. Jam buat semak saja. Ada nampak benda yang berubah ke? Tak ada. Komputer aku tak ada upgrade ke? Malah tahu tiba-tiba dapat komputer NASA. Alright, sekarang ni dah 69%. Oh. Oh, Ustaz. Dia ada cakap. Oh, nice. 69%. Pinoy make horror game. Legend say he still uploading the video till this day. So saya rasa tu je lah geng dia. Apa ni? Apa dah jadi? Pinoy, Filipina, what's wrong with you man? Asal geng gatung? Kreatif lah sikit. Indonesia boleh buat, Malaysia boleh buat geng panjang-panjang. Baru berapa minit NCMU aku rekod ni NCMU. Dia buat geng konsep dah sedap. Konsep tu dah ada. Idea tu dah ada. Buatlah kreatif sikit. Buat ada macam something berlaku, masalah ha. Mungkin internet putus ke, bil elektrik putus, Maxis atau Samang ke. Batu ada grenade masuk kot tikak, ada itik terbang daripada almari. Kan kreatif tu, macam-macam masalah ada. Yang ni gantung gini je Zemu. Buat geng separuh minta donate. So saya rasa tu saja geng ni Zemu. Tak tahulah kalau ada ending sampai 6 ending ke. Saya dapat 2 ending tak silap saya. Rasanya mungkinlah dalam hati ni mengatakan ada lagi ending. Tapi saya tak tahu macam mana nak dapatkan. So saya bagi game ni rating Zemu 2/5 Zemu. Sebab jump scare tadi ada dah Zemu. Konsep dia ada. Grafik dia, grafik ni okey. Average lah. Tak payah pakai PC NASA ataupun tak payah pakai microwave. Boleh main lah Zemu guna komputer biasa. So thank you so much for watching daripada awal sampai habis. Kita akan jumpa pada next video. Bye-bye. Jumpa semula. Bye-bye.